Kerajaan PAS Kelantan mengaku membuat silap dalam perjanjian projek pembangunan Lembah Sirih apabila 7 projek yang dijanjikan pemaju tidak dilaksanakan. Timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Muhammad Amar Ni Abdullah memberitahu perkara itu dalam sidang Dewan Undangan Negeri di Kota Baru. Secara teknikalnya, ada kesilapan di dalam kerajaan dan juga ada kesilapan di dalam pemaju. Nah, itu asalnya. Kita tak boleh salah sebab proses. Sebenarnya ini benar-benar PAS selesai. Jadi untuk membetulkan keadaan itulah, maka hasil keluar dengan persetujuan yang baru. Lembah Sirih adalah projek pembangunan kawasan baru yang dilaksanakan selepas kerajaan negeri menyerahkan 400 hektar tanah kepada pemaju dengan bayaran premium RM1 juta. Sebagai timbal balas, syarikat itu berjanji membina sebuah masjid bernilai RM20 juta, jambatan penghubung Kampung Cina, Kota Baru dengan Palikbang bernilai RM150 juta serta jambatan berkembar bersebelahan jambatan Sultan Yahya Petra bernilai RM160 juta. Turut dijanjikan sebuah stadium tertutup wanita membabitkan kos RM25 juta dan memasukkan wang ke dalam tabung perumahan sebanyak RM15 juta. Namun sehingga hari ini, kesemua janji tersebut tidak dilaksana walaupun tempoh yang diberikan telah tamat. Merujuk perkara tersebut, Adun Kok Lanas Datuk Mat Alwi Cik Ahmad berkata, Kerajaan PAS Kelantan perlu lebih berhati-hati sebelum memeterai sebarang perjanjian dengan pihak swasta. Dalam nak menerima cadangan pembangunan daripada pihak swasta, sebab pihak swasta mereka profit making, dia buat tu nak untung. Kerajaan negeri nak cari untung untuk rakyat, macam supermarket Lulu yang disebut tadi, tak tahu ke mana lagi supermarket Lulu ni, baru dengar cerita aja. Janganlah kerana khayal jadi macam itu. Datuk Mat Alwi ditemui media di luar Dewan Sidang DUN Kelantan di Kota Baru.